Okay guys, ni yang Moon dah buka eh. Puh, terang guys, terang. So kita tengok pula yang asal dia. Mana lagi cun? Okay, hai, assalamualaikum. Kembali lagi kat channel Moon Chai. Okay guys, hari ni Moon nak convert sikit signal LC-V3 Moon. Nak convert ala-ala signal V4 untuk signal V3 kat dalam dia ada cover orange. So kita nak buang cover orange ni, nak bagi dia nampak sama transparent, barulah merecek guys. Okay, yang pertama korang kena buka skru ni. Dia ada dua skru. Skru ni sebenarnya skru cover yang color orange kat dalam tu guys. So korang kena buka skru ni. Lepas tu korang buka clip tepi dia. Kita settle buka skru tu, korang kena buka ni. Ha, dia ada dia punya clip kat tepi ni. Korang kena buka semua clip kat tepi ni. Okay guys, sekarang Moon dah settle buka dia punya cover depan. So Moon nak buang cover ni, cover orange ni, bagi nampak semua transparent, barulah macam V4. Kalau V4 dia punya lampu lain. So yang kuning ni dah terbuka, dia jadi macam ni guys. Baru merecek. Untuk lampu tepi ni, Moon pakai yang LED. Ni Moon pakai yang LED. LED guys. Korang boleh belilah dekat kedai spare part. Minta je nak. Ni apa, wire lampu signal. Korang minta mentol LED, baru merecek. So dah settle macam ni, kita pasang balik cover ni. Kita pasang balik guys cover ni guys. Yang Moon dah settle lah. Moon dah settle buka benda orange ni, dia jadi semua transparent kat dalam guys. Merecek guys. Ni yang asal V3, dia ada benda orange dekat dalam tu. Dia ada cover orange. So yang sebelah kanan Moon dah buka cover orange dia. So jom kita try, kita tengok mana lagi cun guys. Okay guys, ni yang Moon dah buka eh. Terang guys, terang. So kita tengok pula yang asal dia, mana lagi cun. Yang Moon buka cover ke, yang Moon pasang cover. So korang boleh komen mana lagi cun guys. Yang ni yang asal eh. Yang ni yang asal V3, dia ada cover orange kat dalam. Yang menyala ni, so yang ni Moon dah buka cover dia, lampu ni tak nyala lagi. Mungkin enjin hidup pun nyala. So korang boleh komen mantul ke tak mantul. Benda simple guys. Untuk lampu V4, dia punya shape V4, V5, V6, dia punya shape sini cantik sikit. Dia tak sama dengan V2, V3. So tapi menyerupai ala-ala V4 pun dah ok lah, saving sikit bajet. So guys, stay tuned for the next video daripada Moon Chai. Bye bye. Assalamualaikum. What up guys.